Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat pagi, selamat sejahtera guys. Alright guys. Wow, jalan ada sikit lembut. Okay, ni aku punya trip penghantaran ke WCE punya site. Semalam petang hujan lebat guys. Hati-hati oh. Jalan. Jangan tepi sangat.
kawasan dekat Jalan Kebun. Licin ah, licin lagi, lembik lagi. Power jangan berhenti. Ini cai berhenti ke? Berhenti habis lah. Berhenti pun lori dengan lori pun tak boleh tarik tau. Dia macam ada gam tau, tak tahu. Dia kalau panas dia okey, tapi kalau dia basah dia macam lekat tau. Ni compactor.
You last apa saya lu sudah depan potong tree dulu. Dosan. Pandai potong tree ha. Apa ni? Semalam petang telefon tak mau angkat bang ha? Sama apa malam? Semalam pagi Nuadita mana? KL lah sama Aheng lah. Yelah saya tengok dekat Ahing punya Facebook. Ha. Petang tu dah pergi bang kita bang. Saya siap isi aja.